الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin Sidang Jumaat yang berbahagia pada hari Jumaat yang diberkati dan di dalam masjid yang mulia ini saya berpesan kepada diri saya dan kepada sidang Jumaat yang menjadi tetamu Allah sekalian Marilah sama-sama kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya mudah-mudahan kita menjadi umat yang terbaik umat contoh dan memperolehi kebahagiaan di dunia dan juga di akhirat saya akan membincangkan khutbah pada hari ini yang berkaitan dengan kewajipan memelihara diri dari mengkhianati amanah Sidang Jumaat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Amanah diertikan sebagai sesuatu yang diserahkan untuk dipelihara dan dijaga. Ia merangkumi harta benda, kehormatan diri, hak-hak manusia dan agama. Allah Subhanahu wa taala melarang kita mengkhianati amanah. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam suratul anfal ayat ke-27. Ya ayuhal الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengkhianati amanah Allah dan Rasulnya, dan janganlah pula kamu mengkhianati amanah-amanah kamu, sedang kamu mengetahui salahnya. Oleh itu. Kita hendaklah memastikan segala amanah yang diberikan kepada kita dapat dilaksanakan dengan baik. Kita juga haruslah bersikap jujur terhadap amanah tersebut dan melaksanakan segala amanah dengan bersungguh-sungguh kerana menunaikan amanah serta memelihara diri dari mengkhianati amanah merupakan titah perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Sidang Jumaat yang dirahmati sekalian, Barang siapa yang menjalankan segala amanah dengan baik, maka Allah Subhanahu wa taala menjanjikan pahala dan balasan baik baginya. Sedangkan orang-orang yang mengkhianati amanah, maka Allah Subhanahu wa taala memberi peringatan kepada mereka dengan balasan yang buruk. Mereka yang mengkhianati amanah akan mendapat kehinaan pada hari kiamat kelak dengan membawa bendera sebagai tanda pengkhianatan yang dilakukan olehnya di dunia. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Likulli ghadirin liwa'un al qiyamah." Atau kama qal, yang bermaksud setiap pengkhianat akan membawa benderanya masing-masing di hari kiamat kelak. Hadis riwayat Al-Imam Al-Bukhari. Mereka yang tidak menunaikan amanah ialah orang yang munafik. Salah satu tanda orang munafik ialah mengkhianati amanah atau pecah amanah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ayatul munafiq thalath: Idza haddatsa kadzab, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza tumina Hadis riwayat Bukhari dan Muslim yang bermaksud tanda-tanda orang munafik itu ada tiga. Yaitu apabila dia berbicara dia berdusta. Apabila dia berjanji dia tidak menepatinya dan apabila diberi amanah dia khianat. Sifat munafik ialah salah satu sifat yang sangat dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh itu kita sebagai umat Islam hendaklah menjauhi sifat tersebut. Sidang jumaat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Ada beberapa perkara yang perlu kita ambil sebagai peringatan dan pengajaran supaya kita dapat mendidik mendidik diri kita menjadi seorang yang beramanah antaranya amanah ketika bekerja sebagai seorang pekerja kita hendaklah selalu beringat bahawa setiap amanah kerja yang diberikan kepada kita dibayar gaji oleh majikan jika kita dengan sengaja tidak melaksanakan kerja tersebut seperti mana yang diamanahkan Maka kita tergolong dalam golongan yang mengkhianati amanah Dan gaji yang diterima adalah gaji yang haram Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Ya Ka'ab ibn Ujrah Innahu la yarbu lahmun Nabata min suht Illa kanatin naru awla bih Aukamakal Yang bermaksud Wahai Ka'ab bin Ujrah Sesungguhnya setiap daging yang tumbuh daripada sumber yang haram Maka api neraka lah yang lebih layak baginya Hadis riwayat Tirmidhi dengan sanad yang sahih Yang kedua Amanah dalam menyampaikan ilmu agama Ilmu agama dari petunjuk Al-Quran dan sunnah yang sahih Adalah satu amanah yang wajib kita sampaikan kepada umat Islam seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ballighu anni walau ayah." Artinya, sampaikanlah daripada aku walaupun satu ayat. Hadis riwayat Al-Imam Al-Bukhari. Ada di kalangan manusia yang mengkhianati amanah ilmu agama. Seperti mereka yang berdusta di atas nama Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan menyebarkan hadis palsu serta menjadi penunggang agama untuk menyesatkan manusia. Ketiga, amanah dalam kepimpinan. Setiap daripada kita mempunyai amanah kepimpinan yang perlu dilaksanakan dengan sebaik mungkin seperti yang dituntut oleh agama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullukum ra'in wa mas'ulun 'an ra'iyati Fal-imamu ra'in" wa huwa an ra'iyati wa ar fi ahlihi ra'in wa huwa an ra'iyati wal mar'atu fi bayti zawjiha ra'iyatun wa hiya an ra'iyatiha wal khadim fi mali sayyidihi ra'in wa huwa an hadis riwayat al imam bukhari maksudnya setiap daripada kamu adalah pemimpin dan setiap daripada kamu bertanggungjawab terhadap kepimpinannya seorang imam yakni pemerintah adalah pemimpin dan dia bertanggungjawab terhadap rakyatnya seorang suami adalah pemimpin keluarganya dan dia bertanggungjawab terhadap keluarganya seorang isteri adalah pemimpin rumah tangga suaminya dan dia bertanggungjawab terhadap apa yang dipimpinnya seorang khadam yakni pembantu adalah pemimpin yakni penjaga terhadap harta tuannya dan dia bertanggungjawab terhadap harta tuannya itu berdasarkan hadis ini kita semua adalah pemimpin dan setiap pemimpin bertanggungjawab dalam mengurus mentadbir dan menjaga setiap apa yang diamanahkan kepadanya kepimpinan dalam Islam merupakan amanah dan tanggungjawab bagi memastikan keamanan dan kesejahteraan rakyat jika seseorang itu bukan pemimpin yang besar Maka dia tetap menjadi pemimpin yang kecil di peringkat yang lain Seperti yang kita berkeluarga Maka kita adalah pemimpin kepada anak-anak dan isteri Ataupun pemimpin di tempat kerja Keempat Amanah terhadap anak-anak Anak-anak yang dilahirkan merupakan satu amanah bagi ibu dan bapa untuk menjaga dan mendidik mereka dengan panduan yang digariskan oleh Islam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu mauludin yuladu alal al-fitrah fa abawahu yuhawwidani Au yunassirani Au yumajjisani." Muttafaqun alaih. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Yang bermaksud setiap anak dilahirkan dalam keadaan fitrah yakni Islam maka kedua ibu bapanya yang menjadikannya yahudi atau nasrani ataupun majusi justru setiap anak yang dilahirkan adalah dalam keadaan fitrah suci dan bebas daripada anasir-anasir jahat maka ibu bapalah yang bertanggungjawab untuk membentuk dan mencorakkan pribadi serta kehidupan mereka mengikut ajaran Islam Kelima, amanah dalam mengurus dan menjaga harta. Tanggungjawab harta yang kita terima atau bersetuju untuk menjaganya adalah satu amanah yang wajib ditunaikan dengan jujur dan ikhlas. Seperti yang dikehendaki oleh Islam. Islam melarang umatnya dari memakan harta secara batil dan pecah amanah. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dalam suratun Nisa ayat 29. Ya amanu la bil batil. Yang bermaksud Wahai orang-orang yang beriman Janganlah kamu saling memakan harta sesama kamu dengan jalan yang batil Inilah antara beberapa amanah yang wajib kita tunaikan Terdapat banyak lagi amanah yang diperintahkan di dalam Islam Yang wajib kita memelihara dan melaksanakannya Sidang Jumaat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Untuk mengakhiri khutbah yang pertama pada hari Jumaat yang mulia ini, maka saya ingin mengingatkan diri saya dan para jemaah semua bahawasanya Allah Subhanahu wa taala akan mengadili segala amanah yang dipertanggungjawabkan kepada kita di hari akhirat kelak. Ingatlah, jika sekali kita mengkhianati amanah yang telah diberikan kepada kita, maka kita akan menjadi seorang yang sukar untuk mendapat kepercayaan orang lain serta dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mestilah sentiasa beramanah dalam segala pekerjaan yang diberikan. Bersikap jujur, telus, melaksanakan amanah tersebut dengan penuh rasa tanggungjawab, mengutamakan kualiti dan kesempurnaan dalam setiap pekerjaan yang diamanahkan kepada kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna Allah yuhibbu idza amila ahadukum amalan ayutqinahu" atau kama qala. Yang bermaksud sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menyukai apabila salah seorang daripada kamu itu melakukan satu pekerjaan dia melakukannya dengan sempurna dan tekun. Hadis sahih riwayat Abu Ya'la. Ya jika sekiranya kita terlibat dalam penyelewengan, penipuan dan pecah amanah, maka rezeki yang kita perolehi dari hasil perbuatan jahat tersebut adalah haram. Oleh itu, marilah sama-sama kita mengamalkan sikap memelihara amanah, jujur, bertanggungjawab serta ikhlas dalam melaksanakan segala amanah yang diberikan kepada kita. Barakallahu li walakum fil Quranil Azim. ونفعني واياكم بما فيه من الايات والذكر الحكيم الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. فيا اما بعد فيا ايها المسلمون اتقوا الله حق تقاته. wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sidang Jumaat yang dikasihi sekalian, Islam memerintahkan kita supaya memelihara serta menunaikan segala amanah yang diberikan kepada kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la imana liman la amanata lah wala dina liman la ahdalah. Yang bermaksud tidak sempurna iman bagi orang yang tiada sifat amanah. Tiada agama bagi orang yang tidak menepati janjinya. Hadis riwayat Ahmad dengan sanad yang hasan. Bersempena dengan sambutan Hari Pendaftaran Negara yang ke-76 bagi tahun 2024. Maka saya ingin mengingatkan diri saya dan para jemaah semua bahawa salah satu amanah negara yang wajib kita pelihara serta tidak boleh kita mengkhianatinya ialah amanah pemberian kad pengenalan yang diberikan untuk setiap rakyat di negara ini hendaklah kita menjaga amanah ini dengan sebaik mungkin dengan kita tidak menyalahgunakan kad pengenalan yang telah diberikan oleh ulil amri atau pemerintah mereka yang tidak ada amanah atau meng, atau pengkhianat negara akan menyalahgunakan kad pengenalan yang diberikan kepada mereka dengan menjualnya kepada sindiket penjenayah dan sebagainya oleh itu hendaklah kita sedar bahawa salah guna kad pengenalan adalah satu perbuatan jenayah dan pecah amanah yang membawa kepada pengkhianatan terhadap negara dan berdosa besar sidang jumaat yang dirahmati sekalian Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam suratul Al-Ahzab ayat ke-56. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Maksudnya sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas nabi. Maka wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu berselawat dan salam ke atas nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، Innaka samii'un qariibun mujibud da'awat wa al hajat. Ya Allah, ya Ghaffar, engkau ampunilah seluruh kaum muslimin, sama ada yang hidup ataupun yang telah mati. Ya Allah, engkau berikanlah petunjuk hidayah serta rahmat-Mu kepada kami sekalian hamba-hamba-Mu dan kepada pemimpin kami, terutamanya raja pemerintah negeri Perlis Tuanku Said Sirajuddin ibni almarhum, tuanku Said Putra Jamalul Lail dan raja muda Negeri Perlis, tuanku Said Faizuddin putra ibni tuanku Said Sirajuddin Jamalul Lail serta kaum kerabat baginda supaya sentiasa beramal dengan kitabmu dan sunnah nabimu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan engkau lanjutkanlah usia baginda berdua dalam keadaan selamat sihat sejahtera dan dengan kesihatan yang baik yang telah engkau kurniakan kepada baginda berdua maka tertegaklah pemerintahan yang adil lagi diredai olehmu Ya Allah Ya Rahman kami memohon kepadamu dengan segala kerendahan diri sebagai hamba mu engkau perindahkanlah akhlak kami engkau perbaikilah pergaulan antara kami engkau jadikanlah kami umat Islam yang bermentaliti kelas pertama dalam tindakan engkau peliharalah kami dari penyakit lemah malas berfikiran dangkal dan buruk budi perketi. ya allah ya rafi' engkau angkatlah martabat setiap hamba-Mu yang berpegang dengan al-Quran dan sunnah Nabi-Mu berikanlah kekuatan kepada kami untuk menghindari amalan syirik bidah khurafat dan maksiat Ya Allah Ya Rahim Engkau limpahkanlah negeri Perlis ini dengan keberkatan Engkau bimbinglah kami penduduknya Kepada amalan salih yang engkau redai Penuhi jiwa kami dengan mencintai agamamu Ya Allah Ya Raqib Engkau jauhkanlah kami dari bala dan kerosakan Engkau tambahkanlah nikmatmu kepada kami Engkau berikanlah kepada kami kebahagiaan hidup di dunia dan juga di akhirat. Ya Hayyu Ya Qayyum, engkau selamatkanlah umat Islam yang dizalimi, ditindas, dijajah dan diperangi di Palestin. Ya Allah Ya Nasir, engkau berikanlah pertolongan dan kemenangan kepada para pejuang yang berjihad untuk membela agamamu dan memerangi musuh-musuhmu di Palestin. Ya Allah Ya Qahar, engkau kenakanlah kecelakaan kepada musuh-musuh saudara kami di Palestin dan timpakanlah kepada mereka balasan kemurkaanmu pada hari ini esok dan seterusnya ya Allah engkau cerai beraikanlah kumpulan mereka ya Allah engkau pisahkanlah kesatuan mereka ya Allah engkau kurangkanlah jumlah mereka rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون